Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam harapan, salam perpaduan kepada semua rakan-rakan yang sempat mengikuti live TikTok dan juga mengikuti di channel YouTube pada waktu ini. Terima kasih banyak sempat meluangkan masa. selamat petang lah ya, kepada kawan-kawan. Okay, yang masuk saya tak nampak baca. Adam, Adam ya bersama dengan kita. Adam mana lah pula ni ya. Kita ada Lizam juga. Saya tak tahu sama ada anda boleh dengar tidak saya punya suara. ya. Sebab saya tak pakai uh, mic seperti biasa. Saya gunakan uh, earphone. Assalamualaikum daripada Lizam Shah. Uh, muka penat je. Memang penat pun. <laughs> uh, Rehat seketika kat office ni. Jadi nak sembang-sembang sikit lah. Uh, boleh dengar suara saya tak? Clear ke tak clear? hanya bergantung pada ni ni ah ni saya tak pakai mic seperti biasa suara clear ketua Nizam Shah okey terima kasih banyak kita juga ada siapa tu Adam Yusof kita ada Hanisa Zad Legend Za Legend eh Putri apa lagi ni tak sempat nak baca ni a Berita baik hari ini uh, terima kasih kepada uh, PM 10 Datuk Seri Anwar Ibrahim yang katanya uh, saya tak baca lagi kenyataan rasmi semua diberelkan dalam media sosial hari ini saya pun tak buka ya uh, dan tak dengar pengumuman yang beliau uh, umumkan bahawa pada hari Jumaat dan juga hari Sabtu uh, hari kebebasan tol tol percuma ya bukan diskaun tapi tol percuma uh, sempena untuk Uh, rakyat Malaysia yang bercuti Menyambut tahun baru China Ya yeah? uh, Dua hari diberikan berikan uh, Tool percuma Dan uh, Kelatannya Walaon <laughs> Kelatannya Walaon dan PN Mereka mengatakan Alah dua hari je pun Ya yeah? uh, Dua hari je pun uh, Inilah ya yeah? Kelatannya dengan Walaon Ataupun dengan PN Bagi beberapa hari pun Dia takkan cukup Ya yeah? uh, Dia tak pernah cukup Walaupun zaman dia perintah Dia pun tak buat Ya yeah? Ha, zaman dia perintah pun banyak benda yang dia tak buat. Tapi bila kita buat, dia bising. <tuk penulis> tak cukup, saudara. Ha, ni kalau nak berdepan dengan PN ni, ada masalah dia. Masalah dia, memang dia kepakaran dia akan mencari salah. Ya? Dan salah yang dia cari itu kadang-kadang salah yang dia sendiri yang buat. <tuk penulis> Contohnya macam dia petikaikan filem pulau, tak salah saya. Ya? Oh, ha, sekarang dia viral sampai webi-webi -web dia, ulama-ulama ya? dia semuanya berbunyi. Ah ha, semuanya bercakap tentang filem ini adalah filem lucah, filem seksi ya, yang tidak patutnya dihidangkan dalam sebuah negara Malaysia negara Islam. Filem ini akan menyebabkan umat Islam akan jadi murtad ya, oleh kerana kita tengok seorang perempuan yang mungkin pakai baju terdedah sikit maka kita pun akan bertukar akidah. Ha, ini fahaman fahaman ya. Ha, fahaman daripada Walau walaun nilah. Ya. Ha, tapi dia lupa bahawa suatu filem pulau-pulau itu Uh, minta kelulusan ya yeah, melalui uh, kerajaan ya yeah, tahun 2022 ya yeah, uh, tak salah saya tahun 2022 dia diluluskan waktu itu kerajaan bukan kerajaan DAP <laughs> waktu itu kerajaan uh, kerajaan PN lah merentah waktu itu ya yeah, dia jadi kerajaan lebai pun ada dalam kabinet ya yeah, uh, lebai jadi menteri agama macam-macam ya yeah, peranan lebai dalam kabinet waktu itu Ya, dia tak sedar bahawa kerajaan dia yang memberikan kelulusan. Ya. Ha, bila dia lulus, kemudian benda tu dah lulus, nak ditayangkan dekat Malaysia waktu zaman kita, maka dia pertikaikan Hari ni masalah dengan wala on ni. Masalah dengan lebay ni, ya. Dia berak mata-rata, ya. Ha? Berak terkincit mata-rata. Lepas tu dia tinggalkan macam tu saja. Kemudian kita datang, ha? dia suruh kita cuci. Kawan dikomplain, kenapa busuk sangat ni banyak sangat taik mata rata ni ha, padahal dia lupa dia, dia yang tererak mata rata ha, ini style one on sahaja ya banyak yang kita perhatikan apa yang dia bantah, semua yang pernah dia buat dan waktu dia berkuasa selama lebih kurang 3 tahun dia tak pernah usik pun tak pernah sentuh pun hari ni pun dah ada dah mula cerita tentang pemogari tak tertutup aurat ni timbul balik dah cerita pasal pemogari tak tertutup aurat Ya, waktu dia tiga tahun agaknya pramugari semuanya pakai furdah. Ya, pakai niqab. Ha, zaman dia, ya. Maklumlah menteri agama daripada lebay. Ya? menteri undang-undang pun daripada lebay. Ya, ha. Jadi waktu dia dulu pramugari semua tutup aurat. Bila kerajaan kita perintah, kerajaan perpaduan perintah, semuanya bertelanjang. <laughs> Ini masalah lebay saudara, ya. Sebab apa? Sebab dia nak cari isu lain tak ada. Ya, apa lagi dia nak, isu, nak cari isu? Ha? Kita dulu ada banyak isu. Satu NDB, LCS, Sekarang ni nak cari isu apa? Dia nak dia nak sentuh pasal LCS. Ya? LCS tu berlaku zaman dia. Zaman kita sekarang ni adalah untuk tugas siasat. Ya? Ha, tugas siasat. Belum selesai pun lagi LCS ni. Jaringan isu LCS ni disenyapkan. Ya? Ha, seperti mana kata Datuk Sudara Ibrahim. Tugas dia sebagai Perdana Menteri, dia buka fail banyak berlaku penyelewengan. Ya, tapi bukan tugas saya Pergi siasat bukan tugas saya pergi mendakwa ya ha, Datuk Seri Ibrahim ni bukan macam Mahathir Mahathir ni bila dapat kuasa dia terus gunakan kuasa dia mengarahkan polis mengarahkan SPRM cukup, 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 semua musuh-musuh politik ha ini zaman Mahathir ya dia lebih sifat dendam peribadi tapi bagi Datuk Seri Ibrahim ya, dia menghormati agensi-agensi ni dia menghormati jabatan-jabatan ini. Bukan kerana dia Perdana Menteri, maka dia boleh sesuka hati mengarahkan polis. Oh, tangkap Abah kau. Tangkap ini, tangkap si Hamzah Dolmat. Bukan. tangkap Abah ini. Bukan. Itu bukan cara Datuk Sunnah Ibrahim. Dia cuma bagi tahu dengan setiap jabatan, dan setiap pengakuasa, ok, sekarang ni ada ada isu uh, contoh tamatan banjir. Ya. Yeah? Ada isu apa ni, uh, tender yang tidak terbuka yang diberikan kepada kroni-kroni. Saya dapati ada masalah di sini. Saya dapati ada keterisan di sini. Ya, bila ada Perdana Menteri berkata demikian, tugas kamu SPRM, tugas kamu PDRM ya, yang berkait dengan bidang kuasa kamu adalah melakukan siasatan. Ya, ada bukti ya, dakwa di mahkamah. Sampai di mahkamah itu pun Dato' Senahudim tak akan campur. Kamu siasat, kamu dakwa sampai mahkamah, dia bicarakan. Dato' Senor Ibrahim takkan campur. Kalau kamu rasa kamu tidak bersalah, hak kamu membela diri dibenarkan. Kalau kamu bersalah, hak kamu juga masuk penjara. Ha, ini ini era Dato' Senor Ibrahim. Kadang-kadang di kalangan penyokong kita pun bising. Oh kenapa Dato' Senor Ibrahim ni slow sangat ha? Tak ada orang kena tangkap lagi, tak ada pimpin politik kena tangkap lagi. Ah ha, dia orang lupa. Baru Dato' Sina Abraham jadi Perdana Menteri. Bukan tugas dia nak pergi tangkap orang. Ya, bukan tugas dia nak menzalimi orang. Bukan tugas dia nak menganai orang. Sebab bagi Dato' Sina dia adalah seorang tokoh yang sudah cukup mengalami pengalaman, penganaian, dizalimi. Ya, disabitkan dengan kes-kes yang tidak dilakukan. Ya, bila dia sendiri merasa begitu, dia tak mahu orang lain rasa sedemikian rupa. Ya, kalau digunakan kuasa dia, arahkan polis terus tangkap, geledah. Macam mana Mahathir buat? Kerana lebih ke dendam politik. Ya, dapat dia kuasa terus kerahkan, mereka menangkap. Ya, itu bukan cara Dato' Seri Ibrahim. Kamu cari dan kamu siasat. Ya, pastikan yang betul-betul melaksanakan melakukan kesalahan itu didakwa. Jangan kerana sebut, jangan kerana kita main propaganda percaya dengan apa yang orang sebut, maka kita tangkap orang ini. Tak boleh. Itu menganayai. Walaupun dia adalah musuh politik kita. Ya? Banyak kita perkatakan tentang penyelewengan selama tiga tahun. Ya? Ada Datuk Sunan yang mengarahkan pihak polis tangkap? Tak ada. Ya? Dia cuma kata, betul. Memang ada berlaku penyelewengan. Memang betul berlaku ada keterisan. Bila dia bercakap sedemikian, apa tugas SPRM? Adalah siasat. Apa tugas PDRM yang berkaitan dengan bidang kuasa ya bawah PDRM adalah siasat. Dan kalau ada kes, ada bukti, cukup bukti, cukup kes, bawa di mahkamah. Sampai di mahkamah pun Datuk Senoh boleh takkan campur. Dia takkan kata oh kena misi dia sabitkan bersalah. Atau misi disabitkan ataupun dilepaskan, tak ada. Ya. Ha, ini kita kena faham. Sebab itu kita nampak macam lambat. Ya. Ah lambat biar lambat asal selamat. Kita tak nak buat kerja tergopoh-gopoh. Lelah sekali bila kita arahkan pihak berkuasa ambil tindakan dengan segera, pihak berkuasa pun ya ah, tidak melakukan siasatan dengan sempurna, tidak mendapat bukti yang mencukupi, ya dakwa di mahkamah tiba-tiba lepas. Ya, penjenayah ini lepas, perasuah ini lepas kerana kecuaian dalam siasatan. Kerana kecuaian dalam mendapatkan bukti Kenapa? Kerana didesak oleh pemimpin untuk mempercepatkan kes ini. Ini tak boleh saudara. Ya biar kita lambat tetapi tentukan bahawa yang bersalah ya mesti menerima hukuman. Yang tidak bersalah mesti dilepaskan. Ya. ah ha, ini cara prinsip kita. Ya, bagi Perdana Datuk Seri Ibrahim seperti mana yang selalu dia sebut dia adalah pemimpin yang pernah merasai penganiayaan. Dia adalah pemimpin yang pernah merasai kezaliman. Ya, tak mungkin dia akan melakukan perkara yang sama kepada orang lain ya? termasuk juga musuh-musuh politik dia yang lain ya? Ha. tapi bagi PN ini ada bila dia dah tak jadi kerajaan ya, nak cari isu skandal besar tak ada tak jumpa ya? nak cari kesalahan besar-besar yang -besar, dilakukan oleh Datuk Sunnah Ibrahim tak jumpa maka dia mainlah isu ya? yang remeh-temeh isu promogari isu aa, wayang ya wayang yang dia pernah luluskan ya dia luluskan kemudian hari ini dia bercerita uh, patut haramkan pada dia yang luluskan cerita pula pasal penurunan harga babi eh, ini pun dibiarkan juga ni ya mereka seolah-olah mengatakan oh ini kerajaan perpaduan menitik beratkan kepada orang bukan Islam menteri umumkan harga babi turun ya uh, macam kerajaan ini terlalu apa terlalu menjaga sangat ya, tentang orang bukan Islam tidak menjaga kepentingan orang Islam ini adalah satu hujah yang sengaja untuk mencetuskan perkauman sedangkan kita tahu kenapa menteri mengatakan harga babi turun sebab kita pun tahu berapa bulan ini akan datang berminggu akan datang ini adalah orang Tianghua ya menyambut tahun baru Cina ya jadi sebab itu kajian mengumumkan Ya, mungkin ada rumutan daripada golongan ini ya, Tentang kenaikan harga daging babi dan sebagainya Jadi kementerian Mengambil aa, berat dan peka kepada rumutan ini Maka diumumkan ya. Selama ini pun kita tahu Setiap kali menyambut Hari Raya Adil Fitri Hari Raya Korban ya, Kita juga mengumumkan Tentang cukupnya bekalan ayam dan juga daging Tentang harga ayam dan juga harga daging Bahkan menteri turun ke pasar-pasar. Ya, zaman PH Penta 22 bulan dulu. Menteri turun ke pasar-pasar malam raya. Untuk menentukan bekalan cukup. Untuk menentukan harga ayam itu terkawal. Ini yang kita lakukan. Ada kaum lain bising. Ya, lepas tu kita nyambut akhir raya. Ada kaum lain bising. Tak ada sekarang. Ya, mereka tahu menghormati perayaan kita. Tapi ya, bila kerajaan hari ini. Ya, cuba untuk mencukupkan bekalan bagi golongan mereka. Ya, dan memberi kemudahan ya dengan harganya kita bising seolah kita pula yang makan babi ah <laughs> uh, wala on dia bising macam dia pula yang makan babi saudara ya tak tahulah betul-betul dia makan ya orang lain tak bising pun waktu raya kita menteri umumkan harga ayam daging dan sebagainya kaum lain tak bising pun ya tiba-tiba bila kaum kaum lain nak menyambut hari perayaan mereka ya mereka bising ya ambil berat sangat mereka ni kepada harga harga daging babi ni. Ini apa saudara? Ini nak mainkan isu perkawaman. Dah tak ada apa dah nak jadi modal. Cari isu macam ni, kutip isu macam ni. Sedangkan Islam mengajar kita, ya, pentak pemerintahan cara Islam ya, menentukan bahawa rakyat dalam negara yang diperintah oleh pemimpin Islam itu mesti menerima keadilan. Keadilan bukan saja kepada orang Melayu Islam, keadilan juga harus diberi kepada rakyat Malaysia selagi mana mereka itu tahu menghormati negara ya sebagaimana mereka tidak mengganggu ya Islam dalam negara kita ya mereka bukan kafir harbi ya kafir harbi ini orang yang menentang Islam secara terang-terangan orang yang berperang dengan Islam secara terang-terangan orang itu adalah kafir harbi dan orang itu tidak berhak berada dalam negara kita ya tetapi dalam Malaysia ini tidak ada kafir harbi. Ya, orang kafir banyak. Ya? Ha? Ha, tapi bukan kafir harbi. Mereka kalau mereka menegur sesuatu perkara yang berkaitan dengan isu Islam, ya, mungkin mereka tidak bijak, mereka, mungkin mereka tidak tahu sebab mereka bukan agama Islam. Tetapi apakah mereka menghalang? Mereka tidak akan menghalang. Mereka tidak akan menghalang, mereka menyatakan pandangan mereka. Ya, tidak ada masalah selagi dia tidak menghalang. Kita nak pergi Mekah contoh Dia menghalang Kita nak pergi semayang di masjid Dia menghalang Dia bakar masjid ya? Dia menghina agama kita Dia menghina Nabi kita ya? Membuat penghinaan-penghinaan yang jelas ya? Terhadap orang Islam Itu baru dikatakan golongan kafir harbi Selagi dia memberi pandangan yang kita rasakan tidak bertepatan dengan agama kita, itu bukan kafir harbi. Itu bukan kafir harbi. Ya, dia memberi pandangan oleh kerana kejahilan dia sebab dia bukan Islam ya seperti mana dulu Kapal Singh pernah tidak bersetuju dengan hukum hudud sehingga dia mengeluarkan kenyataan langkah mayat saya dulu kalau nak laksanakan hudud ya, itu kenyataan yang saya rasa agak berat dan menyinggung perasaan umat Islam ya tetapi kebijaksanaan almarhum tok guru ni aziz ya dia beri komen yang amat positif dia mengatakan tidak ada masalah kalau Kapal Singh tidak bersetuju, pertamanya sebab dia bukan orang yang beriman dengan agama Islam, dia tak tahu. Yang kedua, dia menyatakan pandangan dan tentangan dia itu adalah berlandaskan kepada undang-undang. Kapal Singh ini seorang peguam yang hebat. Ya. Berlatar belakangkan undang-undang dan dia menyatakan hudud bertentangan dengan perlembagaan Malaysia. Dan ianya memang benar pun. Memang benar pun. Ya, selagi kamu tak tukar perlembagaan selagi itu hukum hudud tidak boleh dilaksanakan ini yang dimaksudkan oleh kapal Singh. dia bukan menghina hukum itu tetapi dia mengatakan bahawa hudud tak boleh dilaksanakan ya, kerana bercanggah dengan perlembagaan itu saja sebab itu tidak ada masalah pun ya, dan kemudiannya dengan sifat positif uh, Al-Mahlun Tugulina Aziz yang mendekati ya, kapal sing ya, secara baik tidak bermusuh dengan beliau tidak menggelar beliau kapi harbi dan sebagainya ya. akhirnya kapal sing memohon maaf dan menarik balik kata-katanya bahkan beliau menyatakan bahawa boleh saja waktu itu pas nak laksanakan hudud tapi kita perlukan perbincangan dan pemahaman yang lebih baik diberikan ha, itu cara hikmah ya. Ha, hikmah di dalam berdakwah ha, wal mau izatil hikmah ha, bin latihi ahsan ha, hikmah dan kebijaksanaan. Ya? Serulah kepada Tuhanmu dengan kebiasaan. Udu'u ila sabili rabbika bil hikmah wal <Kidulahu> ma'u'izatil hasanah <penyelah> bil latihi ahsan. ini selalu dibaca oleh <olehended> Dato' Sunnah Ibrahim. Ya? Nah, kita hafal lah sikit. Kan? Kena salah betul. Jadi ini maksudnya hikmah. Ya? Bukan pantang je orang cakap sikit kita kata menghina Islam. Cakap sikit kita menghina Islam. Ya? Kamu bercakap, kamu yang menghina Islam boleh pula. Ya, jangan katakan orang yang bukan Islam saja yang ada menghina Islam. Orang Islam yang menghina Islam pun ada. Kalau saudara baca dalam Facebook, ya, Ustazah Asyih Jalil, seorang peguam juga, ya, yang kontroversi. Ya, jelas dalam Facebook dia banyak pengkataan yang menghina Rasulullah Sallallahu Wasallam. Apabila dia mengulas tentang poligami, ya, Samsul, yang sekarang jadi viral sekarang ni. Ya, anak Islam tu. Ya, dia seorang yang Asal Jalil seorang yang betul-betul anti kepada poligami. Kalau kita tengok dia belakang Facebook dia. Dia mengatakan perbuatan Samsul itu sama mengikut contoh Nabi Muhammad SAW. Samsul bernikah di Thailand tanpa kebenaran isteri dia. Ya? Samsul tidak berlaku adil kepada madu-madu dia. Sama juga dengan Rasulullah. Rasulullah juga tidak berlaku adil. Rujuklah kepada ayat Quran Surah at tahrim Dia sebut. Sedangkan dia mentafsirkan ayat Al-Quran itu tidak betul sekaligus dia mendakwa bahawa Nabi Muhammad ya berpoligami secara tidak adil. Ini kenyataan Asyih Jalil yang begitu sepatutnya majlis agama Islam siasat ini. Dan saya difahamkan mufti polis Dr. Mazhar pun pernah menegur. Pernah menjawab apa yang disebut oleh Asyih Jalil. Ini seorang Islam menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengatakan bahawa apa yang dilakukan oleh Syamsul itu ya tentang poligami mengikuti jejak Rasulullah ya apabila Rasulullah kahwin tidak memaklumkan tidak minta izin daripada isteri dia apabila Rasulullah tidak berlaku adil ini juga dilakukan oleh Samsud sebab itu dia kata dia tidak bersetuju dengan poligami dan dia minta kaji tentang kebenaran poligami ini ini dikeluarkan oleh Asia Jalil saudara orang macam ini lagi hebat menghina Islam berbanding daripada DAP berbanding daripada DAP ya DAP hanya tidak bersetuju pelaksanaan hukum mudut oleh kerana berlandaskan, berdasarkan kepada perlembagaan. Dia ada asas. Pertama, dia tidak beriman dengan Islam. Yang kedua, dia tidak memahami kaedah hukum mudut. Yang ketiga, memang tak boleh pun hukum mudut dilaksanakan negara kita selagi tidak diubah perlembagaan. Sebab itu kalau PAS nak buat hukum mudut, ya, PAS kena tentukan bahawa perlembagaan itu dipindah. Nak pindah perlembagaan perlu 2/3 per majoriti. Nak 2/3 majoriti kena menang pilihan raya mendapat sokongan majoriti rakyat Malaysia. Nak menang pilihan raya mendapat 2/3 majoriti kamu kena bertanding banyak kerusi dan kamu menang 2/3 majoriti. Nak menang dalam pilihan raya kamu kena berkawan baik dengan semua orang. Kalau semata-mata kamu nak dapat undi daripada orang Melayu Islam, kamu takkan dapat 2/3 majoriti. Kamu tak akan dapat menjadi kerajaan mempunyai 2.3 majoriti kalau kamu hanya bergantung kepada orang Islam menyokong kamu. Bermakna kamu perlukan sokongan daripada semua orang. Islam dan bukan Islam. Baru kamu boleh mendapat 2.3 majoriti. Ya? Ha, kalau tidak, kalau kamu bermusuhan dengan bukan Islam, kalau kamu mengatakan macam-macam kepada bukan Islam, bagaimana kamu nak dapat sokongan daripada mereka? Tak dapat sokongan daripada mereka Bagaimana kamu nak dapat 2 per 3 majoriti Kalau tak dapat 2 per 3 majoriti Bagaimana kamu nak laksanakan hukum hudud Ya Sebab itu Kalau nak betul ikhlas Nak laksanakan hukum hudud Oleh kerana itu perintah Allah Maka wajib bagi kamu Berusaha dapatkan 2 per 3 majoriti Satu kewajipan Dia macam kita solat lah ya? Syarat solat kena ada wuduk Nak wuduk kena ada air Ya. Kalau tempat yang di rumah ada air lah. Kalau tak ada air, dia tayamum. Ya. Oleh kerana solat itu wajib, syarat solat itu mesti ada wudhu dengan menggunakan air, maka kewajipan kita adalah mencari air. Wajib kita membuat telaga air. Ataupun, pipe air sekarang ini sudah menjadi kewajipan untuk buat telaga. Sebab apa? Asal hukum buat telaga ini harus. Ya? tidak jatuh wajib pun buat buat telaga ni tak jatuh wajib pun tetapi oleh kerana perlukan air ya untuk menjadi syarat sah solat maka hukum mengadakan telaga itu jatuh wajib hukum menyalurkan air di rumah untuk kemudian wudu itu jatuh wajib ya macam itulah laksana hudud nak laksana hudud ya perlukan Pindahan penambagaan. Nak pindah penambagaan, perlu 2.3 majoriti. Nak 2.3 majoriti, perlu menang, menang penanggaya dengan kemenangan yang besar. 2.3 majoriti. Ya? Ha. Kemudian, itu banyak lagi lah. Dia punya teknikal dia. Ya? Walaupun kamu 2.3 majoriti, tetapi kena bah dalam parlimen, kena kelulusan dalam parlimen. Kemudian, di negara kita, ya, agama di bawah bidang kuasa raja-raja dan sultan. Kalau parlimen setuju dah lulus, tapi kalau raja-raja masih lagi tidak meluluskan, maka tidak lulus. Sebab agama di bawah bidang kuasa. Raja-raja, banyak laluan yang saudara. Ya. Jadi usah cerita lah tentang hudud. Ariu 355 yang mudah itu pun, ya, tiga tahun dia jadi kerajaan, tak pernah sebut. Tak pernah bawa parlimen pun. Nak bawa parlimen apa? Zaman Muhyiddin je pun parlimen dah kena gantung. Ditutup. Ya? Macam mana nak cerita pasal Ayu 355? Nak bahas tentang duit dia belanja waktu darurat pun tak boleh. Dah tutup. Ya? Jadi tu sembang lah lebay. Ya, sembang Ayu 355 lah, sembang hudu lah. Tapi ada pak kuasa, apa pun kamu tak buat. Ya? Yang kamu nak, kamu gulung gulakan rakyat. Ya? Orang rakyat kata, kena keluarkan kelebihan SPO, oh, kamu keluarkan sampai 2-3 kali. Ya, wah oh, betul bangga. Inilah kerajaan yang berjasa kepada rakyat. Kita sanggup berkorban demi untuk rakyat. Bagi duit uh, KLBSP. BSP itu bukan duit dia. Duit rakyat. Ya, duit rakyat. Ya. Sebab tu saya amat respect lah Dato' Sina Ibrahim. Dia tidak, bila orang tanya dia adakah buah kerajaan PS dibenarkan. Ya, seperti mana tuntutan ada NGO yang menuntut agar KLBSP dibenarkan keluar. Ya, apa jawapan Dato' Sina Ibrahim? Dia tidak menolak mentah-mentah. Ya. dia tidak menolak muntah-muntah tapi dia kata apa? Saya dah cek. Ya, yang menyimpan agak sepi baki tinggal sikit sangat lagi. Ya, ini untuk masa depan mereka. Ya. Boleh saja Datuk Sunan Bahrain ikut kalau nak populis. Ya, nak dapatkan sanjungan rakyat boleh saja. Okey, keluarkan, keluarkan. Bukan duit kerajaan pun apa dia nak pelik. Duit mereka sendiri. Ya, tapi Anwar Ibrahim bukan buat kerja nak polis. Ya, seorang pemimpin dia mesti menentukan bukan rakyat senang waktu ini tetapi rakyat kalau boleh senang waktu dia tua nanti. Ya. Yang ada tinggal balance pun tinggal berapa dah saudara. Dah berapa kali dah kalau SP keluar sebelum ini. Berapa sangat baki. Bukan rakyat kita mencarum sampai beratus-ratus ribu. Berapa ramai yang ada pencarum sampai beratus-ratus ribu. Ya. Dah keluar dua kali. Saudara. Kalau dulu mungkinlah boleh terima sebab masa tu dah darurat, PKP dan sebagainya. Kerja tak boleh, apa pun tak boleh. Memang terdesak sungguh. Mungkin boleh diterima pakai lagi keluar waktu itu. Ya. Tapi sekarang ini, betul kita tak nafikan ada juga yang susah sekarang. Ada juga yang susah sebab itu, Datuk Seri Nawabal yang sebut, ya, dia tak kata tolak mutlak. Ya. Dia tak kata dia akan tidak benarkan. Cuma dia kata dia cuba cari jalan bagaimana nak membantu orang seperti ini. Ya. Buat waktu ini, dia dah cek yang simpan duit SP itu baki tinggal berapa sangat tinggal berapa sangat kalau kerajaan bertanggungjawab kerajaan naklah bertanggungjawab kepada rakyat bukan sekarang sahaja bukan untuk sekarang waktu yang singkat tetapi mesti menentukan waktu zaman-zaman tua dia nanti mungkin apabila kita dah tua nanti ya kita dah anak-anak mungkin dah berumahtangga ada tanggungan masing-masing dan kita tidak ada pendapatan yang lain kita dah tua tak boleh buat kerja Mungkin simpanan kita tu kita boleh keluarkan untuk membantu kita. Waktu itu baru kita ingat nasib baiklah Datuk Perdana Menteri yang ke-10 dulu tak benarkan. Adalah duit kita sikit. Ya, itu kalau kita sihat. Ya, tak boleh kerja tapi sihat. Ya. Tapi kalau masa itu kita tak sihat. Ya, mungkin ada penyakit lain tak boleh nak bangun, lumpuh sebagainya. nauzubillah. Ya, dia minta kita tidak dapat seperti itu. Ya, tapi kalau berlaku macam itu, mana lagi kita nak cari? Mana lagi kita nak korek? itulah duit yang kita simpan. Waktu itu mungkin kita akan kata, ya, alhamdulillah nasib baiklah PM10 dulu tak bagi keluar. Kalau waktu itu keluar, confirm aku akan keluarkan duit tu. Dan sekarang mana aku nak cari duit? Saudara, ini pandangan Datuk Sunan Ibrahim. Sebab tu bila saya tengok wajah dia, apabila wartawan tanya tentang Gold SP, macam ada sikit perubahan pada wajah dia. Pertama, memang dia tahu ada juga rakyat yang susah. Yang kedua, dia boleh bayangkan apa lagi yang rakyat ada ya, hak mereka. Ya, gaji mereka bukan tinggi. Simpanan mereka pun tak banyak. Dah keluar banyak kali dah pun sebelum ini. Ya. Apakah kali ini aku sebagai Perdana Menteri, aku nak benarkan dia keluarkan duit hanya kerana aku dah dapat nama sebagai Perdana Menteri yang populis. Ya, saya yakin kalau Datuk Sinar Abrahim benarkan, dia akan dapat kepujian saudara. Ya, akan viral dalam media sosial. Oh, bagus PM kita. Boleh keluar duit. Jom kita keluar duit. Nah, ya, Kalau nak populis, boleh saja dia buat. Tapi dia bukan jenis macam tu. Dia tak mau nanti rakyat waktu dia mungkin dia tak panjang umur. Dia dah 70 lebih umur dia pun. Ya, mungkin dia nak yang nak tuntut kelola lelaki SP ni bukan anak muda sekarang ni. Mungkin waktu kamu tua Datuk Sultan Ibrahim dah tak ada dalam dunia ini. Tapi sukan kuahnya mereka akan fikir, ya, ini jasa PM yang ke-10. Oleh kerana dia tak layan nafsu kita sekarang ini yang perlukan duit, maka aku dah tua hari ini adalah duit simpanan yang boleh aku gunakan di saat aku, aku tua. Waktu itu baru kita fikir, ya, apa tindakan Dato' Sunan itu betul ataupun tidak. Kalau tanya nafsu kita hari ini, betul kita nak duit. Siapa tak nak duit? Ya? Siapa tak nak duit? Tetapi bagi pemimpin bukan itu. Ya? Bukan itu cara pemimpin nak mendapatkan pujian daripada rakyat. Biarlah hari ini dia dimarah oleh rakyat. Ya, oh Anwar tidak sama seperti dengan Muhyiddin. Anwar tidak sama seperti dengan Sabri. Muhyiddin dulu kita minta bagi. Dua kali, tiga kali kita minta semua dia bagi. Ya. Ha. Anwar ni susah sangat. Bukan duit dia pun. Apa masalahnya tak bagi kita keluar duit. biarlah. Ya bagi Dato' Sunan Mungkin biarlah dia dikecam sekarang ini. Asalkan dia tidak akan dikecam. Ya. Di masa-masa akan datang. Ya. Itu pun Dato' Sunan kata dia akan cuba pertimbangkan. Dia tak kata tolak terus. Ya. Dia cuba cari jalan. Macam mana ya? Mungkin ada orang yang betul-betul perlukan duit itu. Mungkin ada orang perlukan bantuan itu. Ya, kita tak kata semua, ya? Dan ada juga yang tidak perlu sangat. Kita ada kita ada pengalaman. Sebelum ini dah keluar ada PSP ada rakan-rakan kita dapat duit, ya? Keluar dari SP, bukannya untuk mereka ya, berbelanja yang seperti mana yang mereka perlukan. Ada yang tukar handset. Ada yang bayar beli kereta baru. Ya, bayar deposit kereta. Ada yang tukar motor. Ya? Ada yang beri bank kemas dan sebagainya. Kita tahu ini. Eh, tak apalah itu hak, duit, hak dia, hak mereka. Duit mereka, saudara. Ya? Kita tahu. Tapi kita juga kena akui bahawa memang ada yang betul-betul susah. Yang mereka terpaksa bayar hutang, sewa rumah mungkin dah beberapa bulan tak bayar, mungkin kereta mereka ya? nak kena tarik sekarang ini. Kita tahu itu. Lagi dia tak menafikan. Memang ada. Sebab itu Datuk Rasulullah Varial tidak memutuskan secara muktamad terima ya, cadangan tuntutan uh, itu ataupun menolaknya tetapi dia beri gambaran kepada kita ya dalam komen dia dia kata ya tak banyak dah duit ya, dia sebagai menteri kewangan dia tahu ya dia tahu mungkin dah semak dah semua orang yang menyimpan mencarum dana dia tahu berapa baki yang ada sekarang ini cukup ke baki ini untuk menampung mereka di hari tua nanti Mungkin nak akan, akan datang kos hari hidup semakin lama semakin tinggi. Ya, sebab itu Datuk Sultan Ibrahim rasa macam berat sedikit. Ya, berat sedikit dia nak mengatakan sedemikian apa Sebab itu dalam uh, PIU 15, ya kita tidak ada tak pun manifesto. Ya seperti mana Muhyiddin. Muhyiddin dia letak manifesto dia. Kalau dia jadi Perdana Menteri, dia akan keluarkan lagi duit dalam Tapi bagi kita pengantarapan, kita tak letak, saudara. Ini bukan cara pemimpin yang bertanggungjawab ya pemimpin yang bertanggungjawab bukan dengan cara mengatasi masalah ya apabila orang itu keluar duit tabung dia sendiri pemimpin yang bertanggungjawab ialah kalau boleh kamu simpan duit kamu masalah kamu kami cuba atasi ini pemimpin yang bertanggungjawab macam kita ada anak di rumah kita galakkan anak kita menabung ya simpan dalam tabung tabung gajah kan <lian> ha ya, memang kita tak paksa pun anak kita keluarkan duit ya kita tak paksa pun tapi kita kata anak kita aa, Ayah tak kisah Kalau nak keluar duit nak pakai tak apalah Tak keluar pun tak apa Nak keluar pun boleh Agak-agak anak kita keluar tak? Confirm dia akan keluar Sebab kita bagi kebenaran Memang kita tak paksa eh? Ni ramai yang berujah ni Kerajaan bagi je lah eh? Bukan paksa bagi je Siapa nak keluar-keluarlah itu hak mereka Betul, betul saudara. Contohnya kita dengan anak kita lah Kita tak paksa pun Kita tak suruh anak kita pecah tabung Cuma kita bagi tahu dia Kalau nak pakai duit tak apalah duit kamu kan kamu yang simpan ayah tak kisah nak keluar pun confirm anak kita akan keluar walaupun dia tak perlukan sangat duit tu dia akan keluarkan duit dia akan beli top up dia akan beli handset dan sebagainya tukar handset dan sebagainya ya jadi kita sebagai ayah bertanggungjawab tidak boleh kita harus benarkan berlaku sedemikian kita kita nak suruh anak kita betul-betul menabung sampai saat kita dah tak mampu kita sendiri pun dah tak mampu nak berikan apa-apa keperluan kepada dia, barulah kita minta dia pecahkan tabung. Ya? Selagi kita ada kemampuan, ya? kita tangan benarkan dia buka tabung. Tugas kita sebagai ayah untuk menanggung dia. Macam itulah pemimpin. Selagi dia rasa dia seorang pada menteri yang bertanggungjawab kepada rakyat dia, dia akan cuba bantu saudara upaya. Ya? Kalau dah sampai peringkat tak boleh nak bantu, mungkin tindakan itu terpaksa diambil. Ini yang dilakukan oleh Datuk Sunnah Ibrahim ya, dia tidak seperti abah kau ya, tidak seperti si tompok ha? belum pun rakyat minta ya, belum pun ada keperluan yang mendesak tuntutan yang mendesak letak dalam manifesto awal, -awal lagi nak menghadapi PRU 15 letak dalam manifesto awal-awal lagi sebelum rakyat minta nak keluar ke SP ya ha. Kemungkinan itu juga ada kesan kepada pengundi-pengundi muda. Ya? Yang merasa seronok. Boleh keluarkan duit. Ya? duit semua siapa tak perlu duit. Semua orang perlu duit. Ya, kejadian rasuah berlaku ni pun yang banyak berlaku selama ni pun kerana duit. Semua nak duit. Ya. Dato Seno Ibrahim kata tanya dia, dia pun nak duit walaupun dia tak nak ambil gaji. Tapi kata tanya dia, dia pun perlukan duit. Tapi duit yang diperlukan oleh pemimpin yang bertanggungjawab dengan duit yang diperlukan oleh pemimpin yang tak bertanggung, ber, tidak bertanggungjawab itu ada beza. Ya, jadi kita buatlah penilaian. Ya? Kalau tanya diri kita sendiri, ya? semua orang, kalau boleh, apa yang ada duit dan semua nak buat keluar. Ya? Semua nak buat keluar. Tetapi janganlah, kerana itu, maka kita anggap Datuk Senar Abraham ini seorang pemimpin ya? yang tidak pernah ambil tahu tentang rakyat. Ya? Minta duit sendiri pun tak boleh. Apalah Datuk Senar Abraham ni Ya? Lebih baik abah kau lagi. Abah kau minta je duit. Ya? Ha. Lepas tu, dia pun claim dengan orang. Ya? saya telah keluar berbelian-belian duit untuk bantu ya bantu rakyat rupanya yang lain berapa ratus belian tu duit daripada kelayar duit dalam tabung dan sebagainya baga ya yang betul-betul daripada kajian 92 bilion saja. 92 bilion itu pun tengah disiasat oleh SPRM dan beberapa orang pegawai telah pun disiasat telah <coughs> <coughs> dalam siasatan ya? Ha, dia pun lagi ke London tak tahu dah balik katanya dah balik kan ha, itu cara sorang lah itu cara pemimpin nak memimpin negara. Semua orang layak jadi pemimpin. Senang je. Layak susah. Ah, ha, keluarkan tabung duit kamu. Ha, kita dapat pujian. Ya? Ha, tapi bila Datuk Sunan Ibrahim menjadi Perdana Menteri, dia bukan seorang menteri yang nak berpolis. Sebab tu bila dia datang lawatan ke Perlis, ya, dia kata kebanyakan Perdana Menteri bila datang ke negeri dia akan umumkan satu benda, satu gula-gula kepada rakyat untuk mendapat pujian. Tapi Dato' Sunan Ibrahim kata saya datang ke Perlis saya tak nak umum apa-apa. Sebab nak umum apa? Kalau benda tu tidak ada lagi depan mata. Tidak ada lagi bajet nak dia buat. Kita umumkan. Sebab itu kebanyakan kepada menteri. Bila umum satu benda. Benda tak projek tak jalan. Sebab apa? Pengumuman itu hanya untuk mengambil hati orang. Ya? Sebab itu Dato' Sulaiman Rahim. Dia kata umum apabila benda tu dah pasti. Ya? Dia umum apabila dia rasa dia perlu umum. Dan benda tu dia patut diumumkan. Dan memang pasti akan dilakukan. Ya. Uh. Okey. Terima kasih banyak kepada rakan yang ada di Uh, di TikTok waktu ini terima kasih banyak ya yeah. uh, tempat join ya yeah. dan uh, kita mengharapkan segala kebaikan untuk negara kita ya yeah. jadi bagi penyokong-penyokong PN -penyokong wala on ya ah uh, carilah lagi ya yeah. modal-modal lain apa lagi modal yang kamu cari ya yeah. uh, harga babi pun jadi modal kan <tongan> panggung wayang pun yang kamu buat jadi modal ya yeah. uh, wayang yang kamu luluskan pun kamu jadi modal permugari tak tutup aurat pun ya ha, jadi modal macam-macam ya ha, jadi you carilah modal ya ha, kalau tidak tak jadi pemangkang pula kan ha, tapi yang pentingnya apabila masuk parlimen nanti bagi tahulah Haji Hadi ya bagi tahu Haji Hadi bagi tahu dengan si tompok tu supaya bercakaplah di parlimen jangan duduk diam ya ha, jangan harap kawalan, on ya macam-macam di luar tu walaun walaun saja duk cakap pumpang-pumpang kat media sosial Ya? ah ha, pemimpin kamu, ketua pemangkang kamu. Ya? dahlah kamu tak nak jadi ketua pemangkang. Ya? Haji Hadi dengan Muhyiddin ni, kamu bagi ke Hamzah. Ya? Ha. Patutnya kamu juga bercakap. Ya? Kamu ada 74 kursi parlimen. Bukan sikit-sikit banyak tu. 74 tu banyak. So, ya? Walaupun jadi pemangkang. Tapi 74 itu mewakili kursi parlimen dan mereka nak dengar kamu bercakap dalam parlimen. Ya? Bukan cerita pasal pemergi tutup aurat tak tutup aurat. Ha? <gifat> ha? jadi saya harap jalankan amanah. Ya? Rakyat telah beri kamu jadi apa, apa ni ahli parlimen, janganlah ponteng-ponteng. Ya? Datang. Ya? Apa yang kamu sebut di luar terhadap kerajaan itu, kamu ulang dalam parlimen. Supaya kerajaan boleh menjawab. Apa tuduhan kamu kepada Datuk Sinaw Ibrahim selama ini? Ya? Ha, ulang dalam parlimen. Supaya Datuk Sinaw Ibrahim boleh jawab jangan cakap di hadapan wal on wal on yang separuhnya otaknya telah pun uh, disagarkan kepada kamu ya mereka tidak lagi boleh berfikir sekian sampai dulu uh, sampai cakap bagi dulu terima kasih banyak kepada anda yang bersama dengan saya dan bagi mereka yang mengikuti di uh, channel YouTube juga kadang, kadang saya buat live ya saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua atas sokongan sokongan anda. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. arikkan padakan halilita